Assalamualaikum dan salam. Masjid sebagai pusat kemajuan masyarakat dalam pelbagai aspek ilmu seperti fardu ain perlu ditingkatkan dalam usaha memperkasa umah kelantanasan yang betul. Yang di Petua Negeri, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud memberitahu masjid bukan sahaja berperanan sebagai sebuah institusi ibadah solat semata-mata namun ia juga institusi ilmu yang strategik dalam pembangunan pembelajaran dan sosial umat Islam. Beliau menegaskan kepimpinan masjid harus peka dengan peredaran masa selain mempersiapkan diri dan meningkatkan ilmu pengetahuan bagi memastikan masjid dapat dijadikan sebagai pusat kemajuan masyarakat. Oleh itu, pemimpin-pemimpin masjid hendaklah sentiasa berada di barisan hadapan dalam menangani isu dan pembangunan sosio-agama umat. Tun Behin Sri Abdul Taib Mahmud berucap demikian semasa merasmikan Muktamar Masjid-Masjid Negeri Sarawak dan Majlis Pelancaran Sistem Pemukiman Negeri Sarawak serta Standard Penarafan Kebersihan Keceriaan Masjid Negeri Sarawak di Kuching. Pada majlis itu, beliau turut menyampaikan anugerah khas imam kepada lima orang imam yang telah berkhidmat lebih 35 tahun. Sementara itu pada majlis sama, Majlis Islam Sarawak telah menubuhkan konsep pemukiman yang melibatkan ke semua masjid di negeri ini penubuhan tersebut merupakan idea dan hasrat yang dipertua negeri Tun PN Sri Abdul Taib Mahmud yang bertujuan meningkatkan keberkesanan pengurusan hal ehwal masyarakat Islam Yang dipertua Majlis Islam Sarawak Datuk Misnutaha berkata, pentadbiran mukim merupakan sistem yang memperkasakan kepimpinan setempat melalui pengembelengan atau sinergi tenaga dan jentera kepimpinan masyarakat tempatan dengan kepimpinan dan pentadbiran agensi Islam seperti Majlis Islam Sarawak, Jabatan Agama Islam Sarawak dan Pejabat Agama Islam bahagian. Jelas beliau berdasarkan kriteria dan taburan penduduk di negeri ini, maka jumlah mukim yang disarankan adalah 99 dengan diketuai seorang pegawai yang dilantik oleh Majlis Islam Sarawak dalam perkembangan berkaitan, Jabatan Agama Islam Sarawak JAIS berhasrat untuk meningkatkan kualiti kecemerlangan pengurusan, pengimarahan, kebersihan dan keceriaan masjid. Sehubungan dengan itu, standard penarafan bintang masjid negeri Sarawak disediakan bagi merealisasikan hasrat tersebut yang bertujuan sebagai panduan kepada pasukan juru audit yang dilantik oleh JAIS untuk membuat penilaian terhadap tahap pengurusan, pengimarahan dan masjid secara seragam. Pelajar di negeri ini perlu mempersiapkan diri dengan pelbagai ilmu pengetahuan bagi membolehkan mereka menjadi pewaris negara serta mampu bersaing di peringkat global. Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tun Oping berkata, "Hanya dengan ilmu, mereka mampu mengubah masa depan selain dapat menyumbang kepada pembangunan negara dan masyarakat." Kerajaan sentiasa berusaha mencari inisiatif bagi membantu rakyat untuk mendapatkan akses pendidikan yang terbaik malah ia diterjemahkan melalui peruntukan berjumlah 100 juta ringgit setahun kepada Yayasan Sarawak bagi menawarkan beasiswa dan pinjaman beasiswa kepada pelajar yang layak untuk melanjutkan pengajian mereka ke peringkat yang tinggi sama ada di universiti tempatan atau luar negara. Dato Amar Abang Johari berkata demikian pada program solat hajat perdana Satok anjuran pemuda parti Pesaka Bumi Putra Bersatu kawasan Satok di kompleks Islam Baitumal. Seramai 500 orang pelajar dari 15 buah sekolah rendah dan menengah yang akan menghadapi peperiksaan awam UPSR, PT3 dan SPM dalam kawasan satu menghadiri program tersebut. Usaha berani kerajaan dalam usaha mentransformasikan negeri bukan sahaja mampu, bukan sahaja menumpu ke arah ekonomi digital tetapi juga mengambil kira semua aspek termasuk pembangunan pendidikan, pertanian dan kebajikan pelbagai kaum di Sarawak. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Uga Embas berkata, kerajaan di bawah kepimpinan Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tun Openg komited dalam melaksanakan pelbagai program bagi mencapai pembangunan yang holistik ke arah negeri berpendapatan tinggi menjelang 2030. Beliau merangkap Menteri Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah menjelaskan pelaksanaan ekonomi digital itu juga akan diaplikasikan dalam aspek pertanian bagi mengubah cara bercucuk tanam menggunakan teknologi baru. Katanya Sarawak memiliki banyak tanah yang boleh dibangunkan menggunakan teknologi baru dalam usaha memodenkan pertanian. Beliau berkata demikian pada acara pelepasan perlumbaan speedboat dan pumpboat sempena Baram Regata 2017 di JT Kastam Marudi. Katanya penganjuran Baram Regata amat dialu-alukan kerana ia turut memberi impak yang besar kepada ekonomi negeri khasnya dalam sektor pelancongan selain berjaya menyatu padukan masyarakat menerusi platform sukan air. Ia ternyata mampu menarik kehadiran pengunjung tempatan dan luar negara sekaligus menjana ekonomi penduduk luar bandar dan usahawan tempatan menerusi aktiviti perniagaan yang dijalankan. Pada majlis itu, beliau turut mengumumkan peruntukan RM20,000 kepada pihak jawatan kuasa Baram Regata 2017 bagi penganjuran pesta sukan air berkenaan. Acara perlumbaan bot laju dan bot pam semalam menyaksikan 90 peserta mengambil bahagian bagi merebut kejuaraan. Perbadanan Urusan Kejuruteraan dan Limbungan Brook, Brook Dockyard, yakin dapat mengukuhkan reputasinya sebagai pemain utama dalam pembangunan industri fabrikasi minyak dan gas di Sarawak. Pengurusi Brook Dockyard, Datuk Abang Abdul Karim Tun Abang Oping berkata, dia menawarkan kepakaran serta teknologi baharu dalam pemasangan struktur keluli dan kemudahan luar pantai yang lebih cost-effective Firma kejuruteraan milik kerajaan negeri itu kini merupakan antara syarikat fabrikasi minyak dan gas yang tersenarai ketiga teratas dari 10 syarikat seluruh Malaysia. Dalam sidang media khas di Kuching, beliau berkata sepanjang pengalaman 20 tahun dalam industri fabrikasi minyak dan gas sejak 1997, Brook Dockyard telah berjaya meraih beberapa projek terpenting di perairan Sarawak. Ini termasuk dua kontrak daripada Petronas Cari Gali bernilai RM490 juta ringgit untuk projek fasa ketiga Bokor dan Anjung yang terletak 200 km dari medan gas Lukonia Tengah Bintulu minggu lepas. We are confident that we are able to come up uh, to deliver the project in time as our track record has been in the past uh, we are able to do that uh, most of the time that we are on schedule. And saya uh, I think that that is a sangat bangga that we are very proud of our people Brook Dockyard juga bersedia untuk menerima projek-projek baru dengan tertubuhnya syarikat minyak dan gas milik Sarawak Petros tahun depan jelas datuk abang abdul karim penubuhan petros yang akan bekerja rapat dengan petronas merupakan satu peluang besar untuk brook dockyard merealisasikan pelan pembangunannya dalam menjadi pemaju medan kecil minyak atau marginal field developer di rantau ini firma kejuruteraan itu kini mempunyai 1500 warga kerja termasuk jurutera dan pekerja mahir dengan 99% adalah warga tempatan Perubahan unit lain-lain agama di Pejabat Ketua Menteri Sarawak akan memperkukuhkan persefahaman antara rakyat di negeri ini. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Ugah Embas berkata, usaha itu menunjukkan kesungguhan Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tun Openg mahukan pendekatan inklusif terhadap rakyatnya. Ia sekaligus akan memberi ruang kepada agama lain menyuarakan keperluan semasa selain membolehkan pembinaan rumah-rumah ibadah dengan bantuan kerajaan. Kerajaan mungkin menjelaskan apa yang ada dasar-dasar yang mungkin mereka ragui. Ya, inilah ruangnya akan digunakan. Beliau ditemui RTM selepas mengadakan kunjungan hormat Spiritual Assembly of the Bahai of Sarawak terhadap Ketua Menteri di Kuching. Kunjungan tersebut diketuai oleh Presiden Badan Agama berkenaan iaitu Chin Chia Chau. Aplikasi Sarawak Energy Berhad SEB Case memudahkan urusan pelanggan dengan pembekal tenaga tunggal Sarawak itu. Daripada urusan pembayaran bil elektrik sehingga aduan kerosakan lampu jalan semuanya kini hanya di hujung jari seiring dengan perancangan ekonomi digital oleh Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tun Openg. Menurut pengurus kanan kecemerlangan perkhidmatan dan komunikasi pejabat CEO Sesko, Ahadi Hasamhari, aplikasi yang dilancarkan sejak Februari tahun lalu itu kini sudah mempunyai hampir 22,000 pengguna. Jelasnya, aplikasi yang dibangunkan sendiri oleh SEB itu menawarkan pelbagai perkhidmatan dalam talian yang menyediakan tindakan pantas terhadap aduan dengan berpandukan geotek melalui gambar yang dihantar seperti kerosakan lampu jalan dan tiang elektrik. Selain perkhidmatan itu, SEB sedang membangunkan aplikasi yang dinamakan e-application atau e-permohonan yang dijangka mula digunakan Januari tahun depan. Beliau memberitahu demikian pada sesi bersama media berkenaan meningkatkan inisiatif perkhidmatan pelanggan dan pengalaman dengan inovasi teknologi di bangunan SEB di Kuching. Pegawai yang bertanggungjawab dengan pembangunan aplikasi tersebut, Christina Lai Nien Nien dari Pusat Khidmat Pelanggan SEB menyatakan ia akan memudahkan pelanggan dengan semua urusan dilakukan secara dalam talian. Ujarnya, pelanggan boleh mengetahui kemajuan dari peringkat permohonan bekalan elektrik dan akan dimaklumkan mengenai temujanji pemasangan meter ke permis mereka dalam kontrak yang ditandatangani secara elektronik. Pengenalan aplikasi tersebut dijangka meningkatkan tahap kepuasan pelanggan SEB dari 77% sekarang kepada 82% menjelang 2020. Hanya 75 hari diperlukan untuk membina dan menyiapkan sebuah blok bangunan baharu Sekolah Kebangsaan Sungai Sugai Julau bagi menggantikan dua buah blok bangunan yang terbakar pada 10 Oktober tahun lepas. Menteri Ahli Dewan Undangan Negeri Pakan Tan Sri William Mawan Ikom, bangunan baharu tersebut dibina dengan sistem binaan berindustri IBS yang menelan kos lebih 2 juta ringgit dan baharu siap dibina penghujung Julai lepas. Bangunan itu katanya menempatkan sebuah bilik guru, sebuah pusat sumber sekolah dan empat buah kelas. I wrote to the minister and he was responding very uh, um, instantaneously I would say and uh, the due process followed. Uh, and then um, nobody delayed their job, nobody delayed their uh, attention. So less than one year, I'm here again. But the other day when I was here it was all in smoke. I was still among the the debris. The smoke was still, the fire was partly uh, put off. Now So it's a celebration. Beliau yang ditemui media selepas majlis penyerahan blok bangunan sekolah itu turut berharap agar pihak sekolah memainkan peranan dalam mengenal pasti risiko kebakaran yang mungkin wujud di sekolah. Selain itu, pihak pengurusan sekolah dan warga pendidik juga diseru untuk menjaga bangunan baru itu daripada aktiviti vandalisme bagi membolehkan bangunan itu kekal berkeadaan baik. Dalam pada itu katanya sebanyak enam buah sekolah di kawasan Dun Pakan memerlukan perhatian segera untuk dibaik pulih. Beliau turut menyuruh agar guru-guru di sekolah-sekolah di Pakan dapat mengemukakan kes-kes di sekolah mereka kepada beliau bagi memulihkan masalah bangunan sekolah uzur dipercepatkan kerja baik pulih atau penggantian bangunannya. Baiklah, seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 10.30 pagi, Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tun Oping menghadiri majlis sambutan Hari Wanita Peringkat Negeri Sarawak 2017 di Pusat Convention Borneo Kuching. Pada pukul 11 pagi, Menteri Muda Kebudayaan Awam Elektrik dan Komunikasi Dr. Abdul Rahman Junaidi mewakili Ketua Menteri menyempurnakan majlis penangguhan Muktamar Masjid-Masjid Negeri Sarawak di Kuching. Sementara itu pada pukul 8.30 pagi, Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tun Oping menyempurnakan Majlis Perasmian Tilawah Al-Quran dan Nasyid MTQN Priyatim Peringkat Kebangsaan Kali ke-20 di Universiti Teknologi Mara UITM Sarawak, Kota Semerahan. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini dan setakat ini dahulu Sarawak semasa untuk pagi ini. Berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama Ismail.